Ya. Dia lupa dia tengah berihram, lalu dia pun apa? Dia calit itu minyak wangi. Tak, dia calit minyak wangi. Tapi bila dia calit itu, dia ingat, aku ni tengah berihram, mana boleh nak calit minyak wangi. Tapi dia takhir, dia tangguh. Dia tangguh menghilangkan bau wangi yang ada dekat tangan dia tu misalnya. Lihajatin, kerana ada hajat. Kerana ada keperluan. Keperluan apa? Angkana li ghairihi, seperti bahwasanya minyak wangi itu milik orang lain. Jadi dia calit nih, dia nak bagi orang lain cium. Sebab minyak wangi ini bukan minyak wangi dia. Dia calit nih semata nak testing sahaja, nak bagi orang lain tu cium dekat dekat tangan dia tu yang bau wangi tu supaya dia tahu baunya. Ka'angkana li ghairi, seperti bahwasanya contohnya itu minyak wangi milik orang lain yang dia cari tu. Jadi dia cari tu nak bagi orang lain cium. Kemudian dia khafa fautahu, dan dia takut kalau seandainya nanti dia kalau dia tak dia padam terus, dia padam terus kan dah tak ada bau. Nanti orang lain tu tak ada kesempatan nak cium baunya, tak tahu macam mana minyak wanginya dan lain sebagainya, maka dia kekalkan saja sampai dia boleh ciumkan dekat orang lain yang punya minyak wangi saat ni. Tu dia. Itu lihajatin, contoh lihajatin. Ka'angkana li ghairihi wa khafa fautahu. Okey. Kemudian wa izalatu sya'ri ma'a jildihi. Ni juga. Izalatu sya'ri ma'a jildihi. Dia mencabut rambut bersama dengan kulitnya. Kan tak boleh kita mencabut bulu, mencabut rambut yang ada di badan ketika kita tengah berihram. Ternyata pada ketika itu mungkin misalnya rambut ni mengganggu dia, rambut tu mengganggu dia misalnya, ataupun mungkin ada ketumbuhan atau apa kan. Jadi akhirnya apa? Akhirnya dicabut. Dia sebenarnya nak cabut kulit. Dia nak cabut kulit tu, dia nak operate kulit tu misalnya, tapi ternyata tercabut dengan rambut-rambutnya sekali. Ketumbuhan tadi sebenarnya dia nak potong ketumbuhan tadi. Ternyata yang ketumbuhan tu kan ada rambutnya. Rambutnya pun tercabut juga. Maka macam mana? Okey, tak ada masalah. Menghilangkan rambut bersama dengan kulitnya. Kemudian wan nabiti fil ain wal mughatti laha, dan juga ada tumbuh rambut di mata. Jadi di bola mata dia tu tumbuh rambut. Rambut tu tumbuh dalam mata. Jadi bulu mata, bulu mata tu mungkin tumbuh terlalu panjang sehingga sampai masuk ke mata, mengganggu kan. Maka boleh dicabut. Boleh dicabut. Boleh ditanggalkan. Wal mughatti laha, dan juga yang menutupi bagi mata. Rambut tu itulah rambut yang menutupi mata, rambut panjang atau kening menutupi mata, menghalang penglihatan, maka kita cabut rambut tu. Jadi mungkin ada orang, kalau setengah-setengah orang kalau rambut pendek ni tak adalah, ada orang rambut panjang, dia sengaja memanjangkan rambut, akhirnya apa? Jadi menutupi mata dia, rambut yang menutupi mata tu boleh dicabut, boleh dihilangkan. Itu termasuk izalatud darar istilahnya. Tak ada masalah. Wazubri bi adwihi. Ni kuku. Kuku ni biasa kita potong, kadang-kadang ada kuku yang menusuk dekat dekat daging, dekat kulit kita, yang sakit tu kan. Ada kuku yang biasa menusuk dekat kulit kita, yang inilah yang biasa kuku apa disebut Ustaz? Biasa kalau ada kuku yang lebih yang menusuk ke kulit kan sakit biasanya. Kadang-kadang sampai keluar nanah apa semua tu. Kalau kata dia panggil cekik. Cekik tu dia. Kalau seandainya berlaku macam tu, maka tu tak ada masalah kita potong kuku tu. Tak ada masalah.
bi'udwihi awil mu'zi binahwin kisarihi, ataupun yang mengganggu, kuku ni mengganggu menyakiti kita, misalnya kuku tu pecah, akhirnya kita kena hilangkan dia pun juga tak ada masalah. Sebab itu izalah itu maksud bab izalatid darar, menghilangkan gangguan. Kemudian bis wa qatlu sa'ilin walau ala nahwi ikhtisasin. Wa qatlu sa'ilin walau ala nahwi ikhtisasin, dan juga membunuh sa'ilin, perompak. Jadi ada orang perompak membunuh perompak. Jadi macam mana sampai membunuh perompak ni? Sebab apa? Sebab perompak tu, misalnya kalau kan dalam urusan kita mempertahankan harta ni, kalau seandainya cukup dengan kita herdik dia, cukup dengan kita tengking dia, dia dah berhenti, dia pun tak merompak kita, kita tak boleh buat benda yang lain. Sekadar mengherdik dengan membentak sahaja, dengan kita tengking saja. Tak boleh kita buat benda yang lain, nak pukul atau semua. Itu okey. Kemudian kalau seandainya tak cukup dengan herdikan, tak cukup dengan tengkingan tadi, ternyata dia masih lagi nak rompak kita, maka kita boleh pukul dia. Dipukul dia dah jerak, dah serik, dah bila kena pukul dia serik, dia pun tak nak dan merompak, maka tak boleh kita buat benda yang lebih. Kemudian kalau dengan dipukul justru dia melawan pula. Dia melawan pula apa semua, dia tetap nak rompak kita dan lain sebagainya, maka ketika mana tak ada jalan yang lain selain membunuh, maka bunuhlah, tak ada masalah kat situ. Maksudnya karena membunuh tu satu-satunya jalan yang terakhir. Di sini disebutkan oleh beliau qatlu sa'ilin. Qatlu sa'ilin itu bukan ada perompak lalu terus dibunuh, tidak. Tapi dia berperingkat, bertahap, daripada sekedar herdikan, kemudian menjadi pukulan, dan seterusnya sampai yang last sekali terjadilah perang antara mereka berdua, ada yang mati dan lain sebagainya. Itu seperti itu keadaannya. Yang kalau seandainya mempertahankan harta mati, dia mati syahid. Tapi kalau seandainya perompak tu yang mati, maka itu adalah muhdarud dam istilahnya. Tidak ada tuntutan darah dekat situ. Itu dalam istilah hukum fiqh istilahnya. Jadi kalau seandainya misalnya ada orang ketika dia, kan ni dululah sering berlaku, sekarang ni jarang dah berlaku. Orang kena rompak dengan Arab Badawi kan jarang dah berlaku. Tapi dulu orang haji dulu tu yang namanya perompak ni, di sepanjang jalur haji tu kan memang banyak Arab Badawi yang suka merompak. Zaman-zaman penjajahan dulu tu, zaman sebelum merdeka dulu tu, Arab Saudi belum ada lagi, tahun 20-an, masih banyak lagi perompak. Jadi kalau seandainya ada perompak, merompak dia, maka dia boleh melawan. Jadi melawan orang yang melawan orang yang dirompak itu, itu hukumnya macam mana? Hukumnya karena dia nak merompak, ya kita pertahankan harta, tak ada masalah, tak ada denda, tak ada apa. Kalau sampai terjadi terbunuh salah satunya pun tak ada masalah, itu maksudnya. Jadi qatlu sa'ilin itu membunuh perompak tu maksudnya bukan terus perompak tu kita bunuh, tidak, tapi tetap berperingkat seperti mana yang sudah diterangkan dalam babul jinayah sebelum ini. Berperingkat di mana itu adalah tidak menjadi satu bayar, tak ada tuntutan darah tu sudah tentu. Kemudian kalau karena dia berihram, tak ada juga tuntutan bayar dam, dan juga tak ada dosa pada ketika itu. Sebab itu adalah jalan satu-satunya, kalau sampai terbunuh pun itu jalan satu-satunya. Walau ala nahwi ikhtisasin, sekalipun walaupun yang dia rompak itu adalah melibatkan perkara khusus. Artinya dia bukan nak merompak semua jemaah yang ada dalam kumpulan jemaah tu kan. Biasanya bukan jemaah ni bukan pergi seorang-seorang, mesti berkumpulan kan. Dia mungkin cuma serang seorang sahaja, tapi jemaah-jemaah yang lain turut mempertahankan, turut membela misalnya.
Jadi seperti itu. Jadi walaupun dia menyerang secara zalim tu ala nahwi ikhtisasin, atas perkara melibatkan sesuatu yang tertentu. Mungkin dia cuma nak ambil harta kah? Ataupun dia cuma serang seorang ke? Dan seterusnya. Begitu. Jadi tak ada tuntutan. Kalau seandainya orang tu jadi orang rompak tu jadi cedera ke atau apa, tak ada sebarang tuntutan kepada mereka yang mempertahankan tadi tu. Okey. Kemudian wawat ijaradin ammal masalika walam yakum buddum min wat'ihi, dan juga menginjak belalang. Menginjak belalang, sini sebutkan belalang. Maksudnya binatang-binatang yang lain juga, semut ke misalnya yang seumpama dengan belalang. Wawat ijaradin, dan memijak. Memijak apa? Jaradin, belalang. Amal masalika, yang memenuhi jalan. Walam yakum buddum min wat'ihi, dan mesti kena pijak juga sebab tak ada jalan yang lain sudah. Memang penuh jalan dengan belalang, tak kita halau dia pergi situ lagi, halau dia pergi situ lagi. Maksudnya tak boleh, memang terlalu banyak sangat. Terlalu banyak. Kalau seekor, dua ekor mungkin boleh dihalau, tapi kalau dah jadi wabak belalang misalnya, dekat situ jalan tu memang dia ada yang terbang, ada yang duduk di jalan dan lain sebagainya, penuh jalan dengan belalang. Wa lam yakum buddum min wat'ihi, dan tak ada jalan yang lain, mesti kena pijak juga. Okey, tak ada masalah. Pijak pun tak ada masalah, tak ada denda, tak ada dosa kat situ. Tu dia. Sekalipun sebenarnya belalang ni kan termasuk binatang buruan. Memburu binatang ketika kita tengah berihram hukumnya haram. Tapi karena ada keperluan, karena sebab belalangnya tu sendiri yang memenuhi jalan dan lain sebagainya, sehingga dah tak ada jalan yang lain, terpaksa kena lalu situ juga, tak ada alternatif dah, maka okey, tak apa, tak ada masalah. Tu dia. Kemudian wawat ijaradin, tu dia. Walam yakum buddum min wal. Kemudian seterusnya watta'arudu li baydis saidi wa farkhihi idza wada'ahuma fi farashihi walam yumkin daf'uhu illa bitta'arudi. Watta'arud memindah. Watta'arud, asal makna ta'arud ni memegang, maksudnya dia pindah, memindahkan. Watta'arudu, dan memindahkan. Libaidis saidi, telur binatang buruan. Mungkin ada ayam ke misalnya, ayam dia bertelur dekat atas tilam kita. Ni dia, mungkin ada ayam gurun ke macam mana, entah sesat lagu mana, tiba-tiba dia letak telur dekat tilam kita misalnya. Watta'arud, maka kita pun macam mana? Kita nak baring, kalau kita baring nanti kan pecah pula telur ni. Lagu mana? Maka boleh kita pindahkan. Ta'arud, kita pegang, kita pindahkan ke tempat yang lain. Watta'arudu li baydis saidi, dan memegang serta memindahkan telur binatang buruan. Wa farkhihi, ini yang sudah jadi anakan. Wa farkhihi, dan anaknya. Idza wada'ahuma, apabila binatang buruan itu meletakkan kedua-duanya, sama ada telur ataupun anak tu dia letakkan, bukan kita yang meletakkan, induk dia yang meletakkan, mak dia yang meletakkan dekat tempat kita. Walam yumkin daf'uhu, dan tidak mungkin daf'uhu, menolaknya, illa bitta'arudi, melainkan dengan menyentuh dan memindahkan. Sebab kalau tak kita yang pindahkan, siapa yang nak pindahkan? Tak ada orang dah. Nak suruh mak dia tak faham. Kadang-kadang mak dia pun lari bila tengok kita. Jadi kita sendiri yang pindahkan. Walam yumkin daf'uhu illa bitta'arud, dan tidak mungkin kita
menolaknya, tidak mungkin kita menolaknya melainkan dengan cara ta'arud tadi, kita pindahkan, kita letakkan di tempat yang lain kan, nak tak nak, mau tak mau, kalau kita pindah mesti kita akan menyentuh. Maka okey, tak ada masalah, sebab itu namanya ada lil hajah, ada keperluan. Awin qalaba alaihima naiman walam ya'lam bihima. Awin qalaba alaihima naiman, ataupun dia itu misalnya tertindih dengan telur itu. Dia menindih telur itu ketika dia dalam keadaan tidur. Jadi dia menindih menindih telur, menindih anak ayam misalnya. Anakan ayam tadi itu dalam keadaan dia tidur, walam ya'lam bihima, dan dia tak sedar yang mana ada telur yang tertindih oleh dia ataupun ada anakan ayam yang tertindih oleh dia. Tapi dia tak sedar pada ketika itu, okey, tak ada masalah. Tak ada dendaan, tak ada dosa, tak ada perkara haram kat situ. Sebab dia bukan dia sengaja tindih, bukan dia sengaja tindih dah. Dia tidur, dia tak tahu pun tiba-tiba ada ayam misalnya masuk dekat kemah dia letak je telur kat situ, dia tidur tertindih. Sehingga pecahlah misalnya telur ayam tadi tu. Tak ada masalah. Okey. Au khallasahu min sab'in liyudawiyahu pamata. Ataupun misalnya dia selamatkan binatang buruan tadi tu daripada sabuk, daripada haiwan buas, binatang buas. Jadi dia tengok misalnya ada ayam diterkam serigala misalnya. Tak dimakan lagi oleh serigala, baru diterkam saja. Maka dia selamatkan ayam tadi tu misalnya daripada serigala tadi, diselamatkan oleh dia. Liudawiyahu, tujuan dia selamatkan itu liudawiyahu, untuk mengobat itu ayam. Untuk mengubat itu ayam. Pamata, tiba-tiba karena dah diterkam serigala tadi tu, matilah ayam tu sebab dia dah kehilangan darah dan lain sebagainya kan. Akhirnya ayam tu mati, tak sempat dia nak ubat. Macam mana? Tak ada masalah. Itu tidak ada masalah. Tak ada dosa, tak ada kena bayar fidyah. Sekalipun mati di tangan dia. Bukan dia yang buru binatang buas. Dia cuma selamatkan saja. Selamatkan tu diubati. Ternyata takdir Allah Ta'ala kata, ayam tu mati di tangan dia. Tapi bukan dia yang bunuh. Maka tak ada masalah. Bukan dikira dia itu membunuh binatang buruan. Okey. Titik. Au tatoyyaba, atau dia itu berwangi-wangian, au dahana, memakai minyak rambut, au labisa, atau memakai pakaian yang membalut, tubuh badan, au jama'a, atau dia berjima bersama dengan isteri. Ni perkara-perkara ni dia buat sahwan, hal keadaannya lupa. Au jahlan, ataupun jahil, tak tahu hukumnya. Bisyartihi, dengan syaratnya. Ada jahil yang jahil yang dikatakan tidak dikenakan dosa kan. Bukan jahil yang buat-buat tak tahu, memang tak tahu langsung. Mungkin dia baru masuk Islam ataupun dia tinggal di kawasan yang jauh daripada ulama dan lain sebagainya, tahu-tahu dia pergi haji. Kan. Dia tak sempat lagi dengar penerangan daripada petugas haji dan lain sebagainya. Dia jauh daripada ulama, hidupnya di kampung jauh daripada ulama. Pergi haji, sampai dia tak ikut kursus haji, tak ada tahu, memang tak tahu langsung. Jahlan, jadi jahlan bisyartihi, dengan syaratnya. Ada syaratnya. Orang yang jahil itu dikatakan dia itu jahil, sehingga tidak ada dosa dekat dia ketika dia buat itu. Jadi bukan jahil yang buat-buat jahil, atau jahil yang tak nak mengaji, bukan. Jadi
Au mukrahan, atau dia buat benda-benda larangan tadi itu mukrahan kerana dia dipaksa. Dipaksa pun juga ada syaratnya kan. Seperti misalnya orang yang memaksa dia adalah orang yang lebih kuat daripada dia, mengugut juga dengan ugutan yang yang serius dan seterusnya kan. Maka itu tak ada masalah tadi tu. Bila dia terperbuat larangan-larangan tadi dalam keadaan lupa, dalam keadaan jahil ataupun dalam keadaan dipaksa. Ataupun seterusnya, au lam ya'lam, ataupun dia tak tahu annama masahu tibun, bahawa barang yang dia sentuh itu adalah minyak wangi. Dia tak tahu, dia ingat benda biasa-biasa je. Dia ingat minyak goreng ke atau apa, minyak masak atau apa. Tahu-tahu bila dia cium, wangi pula. Minyak wangi ni. Dia tak tahu. Yang dia sentuh tu minyak wangi. Jadi ketika dia menyentuh tu tak ada dosa. Tak ada fidyah juga. Tapi bila dah tahu tu kena cuci lah. Kan? Au annahu ya'laq, ataupun dia tak tahu yang bila dia pegang tu, tahu-tahu ternyata tiba-tiba melekat pula baunya dekat tangan dia misalnya kan. Dia tak perasan, dia tak sedar, tak perasan. Yang dia sentuh tadi tu, dia ingat sentuh benda memang dia sentuh minyak wangi, tapi dia tak perasan akan melekat. Sebab dia benda padat misalnya kan, dia benda yang berwangi tadi tu padat bendanya. Mungkin dia sentuh sejenis bukhur atau apa kan. Bukhur tu kan harum kalau dibakar. Dia ingat kalau seandainya tak dibakar, lalu dia sentuh, ya biasa-biasa saja. Dia tak perasan yang itu akan melekat baunya. Ternyata ini bukhur memang kualiti yang hebat. Bila sentuh pun dah melekat dah baunya misalnya. Jadi dia tak perasan bau tu melekat. Tak ada masalah. Tapi ketika dia perasan, dia kena cuci lah. Tu. Okey. Kemudian mana tadi lagi? Au halaqa, atau dia bercukur. Au qalama, gunting kuku. Dia bercukur atau dia ketip kuku, gunting kuku. Au qatala saidan, atau dia qatala saidan, membunuh binatang buruan. Jadi qatala itu membunuh tu termasuklah juga membunuh, termasuklah juga memburu, termasuklah juga menghalau dan seterusnya binatang buruan. Siapa yang buat benda-benda tu? Sobiyun, yaitu budak kecil. Au majnunun, orang gila. Au mugma alaihi, orang pengsan, orang yang tak sedar, orang pengsan, orang tak khabar. Ni. Wala tamyiza likullin, yang mana ketika mereka buat itu, mereka belum tamyiz. Tak ada tamyiz. Jadi yang budak kecil tadi masih lagi dalam umur budak kecil dia belum mumayyiz. Hanya memang budak kecil sungguhlah. Kemudian majnun tadi pun masih dalam kegilaannya, mugma alaih, memang dalam keadaan tak kabarnya dia. Jadi mereka buat benda-benda tu dalam keadaan misalnya ada orang tidur. Kan ada orang tidur berjalan misalnya, orang tidur berjalan. Lalu tiba-tiba misalnya dia halau dalam tidur tu, dia entah mimpi apa, dia halau itu. Misalnya ada kambing gurun kat situ, dia halau itu kambing misalnya. Jadi karena dia tidur, tak ada masalah. Itu dia. Tak ada masalah. Sebab dia tak khabar pada ketika itu. Okey, ini bahagian yang pertama yang dibenarkan kerana ada hajat, tidak ada dam dan juga tak ada dosa. Kemudian saniha, bahagian yang kedua. Ma fihi ismun, berdosa. Wala fidyah, tapi tak ada fidyah. Dosa memang dosa, tapi tak kena bayar fidyah. Wa huwa 15, itu ada 15 perkara. Dosa tapi tak ada fidyah. Ada 15 perkara. Yang pertama, aqdun nikahil muhrim,
akad nikah bagi orang yang berihram. Orang yang berihram tak boleh berakad nikah. Kalau dia akad nikah, dosa. Dan tapi tak ada bayar fidyah. Walaupun dosa, walaupun tidak sah akad nikahnya, tapi tak ada dosa lah. Tak ada dosa pula, tak ada fidyah lah. Akdun nikah lil muhrim, akad nikah orang yang berihram. Akad nikah orang yang berihram. Kemudian wa iznuhu fihi li 'abdihi. Ni kalau dia tuan hamba, dia izinkan, dia berikan kebenaran kepada hambanya untuk menikah. Pun juga tak ada fidyahnya. Au muwallihi, ataupun dia beri kebenaran kepada orang yang jadi jagaannya. Dia seorang wali nikah, lalu dia benarkan anaknya misalnya untuk menikah. Dia seorang wali nikah, dia benarkan anaknya untuk menikah ketika mana dia tengah berihram. Jadi misalnya anaknya nak nikah dekat mana? Anaknya nikah dekat kampung, misalnya katalah dekat Pasir Mas. Bapaknya tengah pergi haji. Lalu anaknya minta izin untuk menikah dengan seseorang. Dia bagi kebenaran anaknya untuk menikah, itu hukumnya berdosa. Haram hukumnya. Dia bagi kebenaran pada ketika dia tengah berihram itu, tapi tak ada bayar fidyah. Tak ada kena fidyah. Kemudian juga wa tauqiluhu fihi, dan dia taukil. Sebab dia di Mekah tengah berhaji, tak bolehlah dia jadi wali nikah kan. Tak boleh jadi wali nikah, tak boleh bagi kebenaran nikah, tak boleh melakukan akad nikah dan lain sebagainya. Tapi dia kemudian taukil misalnya. Dia taukil, dia wakilkan kepada orang lain untuk menikahkan anak dia misalnya. Dia tengah berihram lagi. Dia wakilkan anaknya, diwakilkan kepada orang lain untuk menikahkan anaknya. Maka itu pun juga haram hukumnya. Tapi tak ada fidyah. Tapi wala yanaqidu fil kulli, dan semuanya itu tidak sah. Artinya apa? Artinya tak menjadilah. Akad nikahnya tak sah, izinnya tak sah, taukilnya pun juga tidak sah. Karena dibuat ketika dia berihram. Hukumnya haram, tidak sah, walaupun tak ada bayaran fidyah. Itu dia. Okey, kemudian wal mubasyaratu. Al mubasyarah, berseronokan dengan isteri ketika berihram. Berseronokan dengan isteri ketika berihram, mubasyarah. Ni jadi mungkin dia cium atau mungkin dia dakap dan lain sebagainya. Dia punya orang rumah tu sama-sama pergi haji misalnya kan. Jadi mubasyarah tu min ghairi jima'. Kalau jima' tu jelas hukumnya haram dan dosa besar dan ada fidyahnya. Tapi kalau mubasyarah sahaja, mungkin dia cium ataupun mungkin dia dakap dan lain sebagainya kan. Maka itu hukumnya haram, tak ada fidyah. Wan nadharu bi syahwatin. Memandang dengan syahwat pun juga hukumnya haram. Sebab dia pergi suami isteri, duduk, kemudian mungkin dia ambil haji plus yang duduk sebilik berdua misalnya, akhirnya ya begitulah, berlakulah apa yang berlaku dengan memandang, dengan mubasyarah apa semua, tapi tak ada lagi macam tu, okey, tak ada fidyah juga, tapi tetap hukumnya haram. Wal i'anatu ala qatlis saidi wad dalalatu alaihi. Wal i'anatu, menolong atas perburuan binatang buruan. Dia tolong mereka. Jadi yang memburu bukan dia, tapi dia tolong. Dia tolong, misalnya mungkin dia sediakan peruntukan. Ni aku bagi engkau duit lah. Katalah dia bagi duit 100 ya, dia bagi untuk orang yang halal-halal ni untuk berburu. Itu namanya menolong. Hukumnya pun juga haram, walaupun tak ada fidyah. Kemudian wadalalatu alaih, menunjuk mana tempat binatang. Jadi ada orang halal yang memburu binatang buruan. Kemudian binatang buruan tu kan lari. Dia kebetulan tengok, dia tengah berihram, dia tengok, maka orang yang halal tu pun tanya ke dia, engkau tengok tak mana tadi kijang tadi pergi lari? Lalu dia tu, pergi sana, dia kata. Maka itu pun juga hukumnya haram. Hukumnya haram. Walaupun dia tak tolong, dia hanya setara tunjuk arah je. Tetap hukumnya haram, tapi tak ada fidyah.
Wa i'aratu alatil istiyadi. Itu juga meminjamkan alat perburuan. Meminjamkan alat perburuan pun juga hukumnya haram. Wa aklu ma qsida lahu aw tasabbaba fihi. Makan binatang yang diburu untuk dia. Jadi ada orang halal memburu binatang buruan, dan kemudian selepas mereka buru, mereka pun masak itu binatang dan dijamu dekat dia. Sebab memang mereka memburu untuk dia. Dia tak boleh memburu. Maka orang halal yang memburu untuk dia, bagi pihak dia. Akhirnya dah jumpa, dimasak, dia pun turut makan. Hukumnya haram. Au tasabbaba fihi, ataupun dia makan juga apa yang jadi penyebab perburuan, dia jadi penyebab perburuan binatang itu. Jadi misalnya tadi, dia tunjuk, pergi sana, kijangnya pergi sana. Akhirnya mereka pun buru pergi sana, dapat itu kijang, dimasak itu kijang, dan dia pun turut makan. Hukumnya haram. Sebab dia menjadi asbab bagi perburuan itu juga. Atau dia bagi duit, akhirnya mereka berburu. Dapat buruan, makan. Itu pun juga seperti itu keadaannya. Hukumnya haram. Okey. Kemudian, wa tamallukus saidi binahwi syira'in aw hibatin ma'al qabdi walam yatlab. Wa tamallukus saidi, ataupun dia memiliki binatang buruan. Jadi binatang itu sudah diburu, dapat sudah oleh para pemburu, lalu kemudian dijual oleh para pemburu, dia beli. Wa tamallukus saidi binahwi syira'in, dan dia memiliki binatang buruan dengan seumpama dia syira', seumpama dia membeli. Ya, sekejap saya buat pasal seterusnya. Wa tamallukus saidi, dan memiliki binatang buruan, binahwi syira'in, dengan seumpama membeli. Jadi dia beli binatang buruan tadi. Au hibatin, atau seumpama dengan cara dihibahkan. Jadi dia memiliki binatang buruan, orang yang pemburu pun bagi dekat dia, hibahkan dekat dia, tapi ma'al qabdi, bersama dengan dia mengambil itu binatang buruan. Jadi kalau seandainya dia beli saja, tak dia ambil, dia kata, aku tengah berihram lah, tak bolehlah aku memiliki binatang buruan. Tak apalah, engkau peganglah dulu, nanti lepas aku halal baru aku ambil. Jadi beli saja, dia kasih duit saja, dia bagi duit saja, tapi tak diambilnya. Mungkin dia percaya sangat kot dekat pemburu ni, mungkin sain bapak dia ke atau waris dia ke atau apa, dia percaya je. Dia bagi duit kat itu orang, tapi dia tak ada qabad kat situ, tak ada serah terima kat situ. Okey, tak ada masalah kalau macam tu. Tapi kalau seandainya dia beli dan kemudian dia qabad, ada serah terima, dia serah duit, kemudian dia dapat binatang buruan misalnya, atau dihibahkan dan terus dia ambil, maka itu hukumnya haram. Walam yatlab. Tapi bila dia ambil tu lam yatlab, binatang buruan tu tidak mati. Tak mati. Artinya kalau seandainya mati, ya kena bayar fidyah lah. Kena bayar denda lah. Tapi kalau seandainya tak mati, ya walaupun itu perbuatan dosa, tapi tak ada fidyahnya, tak ada dendanya. Itu dia. Okey. Wastiyaduhu idza lam ayran, dan juga memburunya. Jadi dia memburu binatang buruan. Idza lam yatlab ayran, apabila tidak mati juga itu binatang buruan. Jadi kalau dia buru kemudian mati, ya kena bayar fidyah, kena bayar denda. Tapi kalau seandainya dia buru saja, binatang tu pun lari, tak mati, okey, tak ada masalah. Ataupun misalnya seandainya binatang tu misalnya dia dapat, tapi kemudian tak mati, pun juga tak ada masalah. Okey. Wa tanfiruhu, atau menghalau binatang buruan. Idza lam yamut, apabila binatang buruan tadi tak mati. Jadi berdosa tapi tak ada fidyah.
au mata bi afatin samawiyah, atau dia bila dia halau mati binatang buas tadi bi afatin samawiyah dengan sebab bi afatin samawiyah dengan sebab bencana daripada langit. Istilah bencana daripada langit ini bukan karena perbuatan manusia. Bukan karena perbuatan manusia. Itu maksudnya afatin samawiyah. Maksudnya bencana daripada langit itu maksudnya dengan asbab takdir Allah Ta'ala. Misalnya kena penyakit ke, ataupun misalnya binatang tadi itu jatuh dalam gaung ke, atau apa yang bukan karena asbab perbuatan manusia. Jadi dia halau, binatang tu lari, kemudian bila dia lari ternyata misalnya disergap serigala misalnya binatang buas tadi, mati. Itu namanya afatin samawiyah. Walaupun dia berdosa tapi tak ada fidyah. Itu istilahnya. Kemudian jadi bukan karena asbab perburuan oleh manusia, tapi karena asbab afatin samawiyah, sebab-sebab yang alami, begitu. Sebab-sebab yang alami, sebab-sebab yang alami binatang tadi itu mati, mungkin karena penyakit, atau mungkin karena disergap serigala misalnya, ataupun asbab-asbab yang lain bukan karena perburuan oleh manusia. Itu dia. Wa imsakuhu saydal muhrimi. Wa imsakuhu saydal muhrimi. Jadi dia tak memburu. Ada orang berihram lain yang memburu. Larilah binatang tu. Sampai dekat dia tangkap pula itu binatang. Dia tangkap pula itu binatang. Berdosa tapi tidak ada fidyah. Tu. Imsakuhu, dan dia menangkap binatang buruan yang diburu oleh orang yang berihram. Okey. Kemudian wa fi'lu syai'in min muharramatil ihrami bimayyitin muhrim. Dan memperbuat sesuatu yang diharamkan ketika ihram dengan mayit orang yang berihram. Jadi ada orang berihram mati. Orang yang tengah berihram mati. Jemaah haji ni meninggal dunia. Jemaah haji meninggal dunia ketika tengah melaksanakan hajinya. Jadi ketika orang tu masih lagi dalam keadaan ihram, diambil oleh Allah Ta'ala, meninggal dunia. Maka apa-apa juga yang diharamkan ke atas orang yang berihram, tetap haram ke atas mayit yang meninggal tu. Dalam hadis Nabi kan apa? Orang yang mati dalam keadaan meninggal dunia ini, orang meninggal dunia dalam keadaan berihram ini nanti akan dibangkitkan hari kiamat dalam keadaan mulabbiyan, dalam keadaan dia bertalbiyah juga. Maka dalam hukum fiqh, hukum hakam fiqh, ulama-ulama menyatakan, maka orang-orang yang meninggal dunia dalam keadaan berihram ini, dia tidak boleh dibuat apa-apa juga yang diharamkan ke atas orang berihram. Jadi walaupun dia meninggal dunia sudah, tidak mukallaf, dia tak boleh kemudian diwangi-wangikan, diletakkan wawangian, kemudian dipakaikan segala larangan ihram ke atas dia kan. Tak boleh. Tak boleh. Tidak dibenarkan memakai wangi-wangian ke, ataupun kalau lelaki menutup kepalanya kah, ataupun menutup mukanya kah, tak dibenarkan. Ataupun memotong rambutnya kah, pun juga tidak dibenarkan. Jadi, kalau seandainya ada orang yang tengah berihram buat benda itu dekat mayit orang yang tengah berihram, maka hukumnya haram orang yang berbuat itu, tapi dia tidak akan dikenakan hukuman bayaran fidyah. Macam tu. Sebab orang yang mati dalam keadaan ihram, hukumnya tetap dalam ihram dia. Bangkit hari kiamat, dia tetap dalam keadaan berihram, bertalbiyah pada ketika itu. Okey, kemudian salisuha, yang ketiganya. Yang ketiganya daripada larangan-larangan ihram. Yang ketiganya daripada larangan-larangan ihram, fihil fidyatu. Ada fidyahnya. Ada kena bayar dam, kena bayar fidyah, tapi wala isma, tak ada dosa. Ada bayaran fidyah tapi tidak berdosa. Wa huwa asyratun, itu ada 10.
Yang pertama, ihtiyaju rajuli ila satri ra'sihi. Perlunya seseorang untuk menutup kepala. Keperluan seseorang lelaki untuk menutup kepala. Lelaki kan ketika dia tengah berihram tak boleh menutup kepala, sama dengan kolan suah ke, dengan topi ke atau apa, tak boleh. Dia kepala ni mesti kena terbuka. Kepala mesti kena terbuka ketika kita berihram. Tak boleh ada serban, tak boleh ada kolan suah, tak boleh ada rida, tak boleh ada apa-apa pun benda di atas kepala kita. Macam tu. Ketika kita tengah berihram. Tapi dia perlu untuk menutup kepalanya pada ketika itu, mungkin kerana terlalu panas atau terlalu sejuk, jadi perlu menutup kepala misalnya. Ihtiyaju rajuli ila satri ra'si, keperluan seseorang untuk menutup, seorang lelaki untuk menutup kepalanya. Au lubsil muhiti fi badanihi, atau keperluan seseorang lelaki tadi untuk memakai pakaian yang membalut tubuh badannya. Jadi dengan baju yang biasa, misalnya kan baju yang biasa ini kan membalut tubuh kan, kalau kain lepas kan tidak membalut. Fi badani, pada tubuh badannya, liharin kerana panas, au bagdin karena bagdin sejuk, au maradin kerana sakit, au mudawatin atau kerana untuk pengobatan. Jadi karena ada keperluan lalu perlu menutup kepala. Karena ada keperluan lalu perlu dia itu apa? Jadi membalut tubuh badannya misalnya. Itu tak ada masalah, tak ada dosa, tapi bayar fidyah. Au pujaati harbin walam yajid ma yadfa'u bihi al-aduwa, ataupun berlaku perang secara mengejut. Au pujaati harbin, atau berlaku perang secara mengejut. Walam yajid, dan dia tidak mendapati apa yang boleh menolak dengannya akan musuh. Walam yajid ma yadfa'u bihi al-aduwa, dan dia tidak mendapati apa barang yang boleh menolak dengannya akan musuh, melainkan misalnya dia dengan cara menutup kepala. Jadi musuh-musuh ni, musuh yang menyerang ni, mereka hanya mengincar, mengaim orang-orang yang tengah berihram. Dia pun kemudian supaya dia selamat tidak diserang oleh mereka, akhirnya dia pun pakai kopiah misalnya. Atau akhirnya dia pakai baju misalnya. Tak ada masalah. Tak ada dosa, tapi kena bayar fidyah. Wa nahwi dzalika, dan yang seumpamanya, apapun keperluannya, kata para ulama, sekalipun itu tidak membolehkan dia untuk tayamum lagi. Jadi keperluannya tadi tidak sampai taraf darurat yang membolehkan tayamum. Tak ada masalah. Tapi kena bayar fidyah. Tak ada dosa tapi kena bayar fidyah. Okey. Wahtiyajul mar'ati ila satri wajhiha walau li nazari ajnabiyyin. Dan keperluan seorang perempuan. Jadi kalau disebut walau ni, tadi mana tadi? Di bawah tadi ya. Wahtiyajul mar'ati, dan keperluan seorang perempuan ila satri wajhiha, untuk menutup wajahnya. Jadi perempuan kan ketika berihram, dia walaupun tertutup seluruh tubuh badannya, tapi tetap dengan wajah kan mesti kena terbuka. Ketika dia tengah berihram kan, wajah mesti kena terbuka ketika berihram. Walaupun dalam keseharian dia mungkin pakai purdah, pakai niqab, tapi ketika dia berihram, wajah mesti kena terbuka. Tapi perempuan tu rupa-rupanya mungkin dia macam mana rasa tak selamat lah membuka wajahnya, lalu dia perlu untuk menutup wajahnya. Wahtiyajul mar'ati, dan keperluan seorang perempuan untuk menutup wajahnya. Walau li nazari ajnabiyyin, walaupun kerana asbab pandangan ajnabi. Jadi dia rasa tak selamat kalau orang ramai memandang dia. Mungkin sebab dia terbiasa guna niqab, terbiasa guna purdah, akhirnya bila rasa janggal, dia rasa tak selamat orang ramai memandang dia pada ketika. Padahal orang tak pandang pun dia. Tapi dia perasan lebih. Dia perasan lebih. Yang orang ramai ini memandang dia, akhirnya dia rasa tak selamat, dia pun tutup wajahnya. Maka tidak berdosa, tapi kena bayar fidyah. Tidak berdosa, kena bayar fidyah. Dia tutup wajahnya guna masker atau guna purdah ke,
dia kena bayar fidyah pada ketika itu. Kalau ada walau di situ, maksudnya walau situ ada khilaf di kalangan ulama di situ. Kalau istilah mazhab kita mazhab Syafi'i, wahtiyajul mar'ati ila satri wajah walau, ada walau di situ. Arti kita, atau bahasa Melayu kita walaupun. Walaupun sebenarnya kalau dalam istilah teknikal Syafi'iyah yang lebih dalam lagi, kalau disebut walau kat situ, maknanya ada khilaf. Ada sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i yang tidak membenarkan mereka menutup wajahnya kerana semata-mata asbab dipandang oleh orang ajnabi tadi. Jadi mesti kena ada alasan yang lebih kuat daripada itu kata mereka. Jadi begitu. Walaupun pendapat yang muktamad, pendapat yang kuat kata tak ada masalah walaupun asbabnya kerana hanyalah tak selesa dipandang ajnabi tadi. Okey. Titik. Awih tiyajun ila izalati sya'ri linahwi kummalin wa harrin wa maradin. Atau dia memerlukan untuk memotong rambutnya kerana seumpama kutu dan panas dan sakit. Jadi dia ni rambut panjang. Bila rambut panjang pergi ke Arab sana, pergi ke Mekah sana kan panas. Akhirnya kutu dekat kepala ni pun jadi liar lah. Pergi ke sana kemari, berjalan-jalan liar. Dia tak boleh duduk diam kutu dekat kepala tu. Maka kalau dia dah terganggu dengan kutu-kutu tu, cukur saja rambutnya, tak ada masalah. Tapi kena bayar fidyah. Pernah ada sahabat Nabi yang macam tu keadaannya. Ditegur oleh Nabi, apa benda kutu kamu tu mengganggu sangat ke? Nampak ada tak selesa punya kutu lari sana sini bertempiaran. Nabi pun suruh dia cukur, tapi kena bayar fidyah kata Nabi. Tu ada sahabat Nabi yang macam tu keadaannya. Kemudian, au labbada ra'sahu wa lazimahu ghuslun walam yumkinhu bila halkin. Ataupun dia asalnya itu labbada ra'sahu, dia gam rambutnya. Jadi sebelum bercerita dia berihram, dia gam dahulu rambutnya. Kemudian bila dia dah berihram, lazimahu ghuslun, wajib dia mandi. Jadi ketika dia berihram kena mandi wajib. Ketika dia berihram kena mandi wajib. Mungkin dia bermimpi atau apa, mandi wajib, kena mandi wajib. Jadi dia sebelumnya dia labbada ra'sah, dia gam rambutnya, lepas tu bila dia dah gam dia ihram apa semua, ternyata wajib mandi. Walam yumkinhu, dan tak mungkin dia untuk menghuraikan rambutnya sebab gamnya kuat sangat. Hanya tak boleh nak dihurai rambutnya itu. Kalau yang minyak rambut biasa-biasa je tak ada masalah. Kita cuci saja hilang. Ni gamnya kuat sangat, mungkin jenis wak yang kuat tu, lam yumkinhu, tak mungkin dia nak menghuraikan rambutnya pada ketika dia mandi wajibnya jadi tak sah lah kalau rambut tak boleh dihurai. Maka bila tak sah mandi wajibnya macam mana? Lam yumkinhu bila halkin, dia kena ini. Kena cukur rambutnya. Bila cukur rambutnya boleh, tak ada masalah, dia cukur saja rambutnya, tapi kena bayar fidyah. Kalau seandainya mungkin saja tanpa kita cukur, tak ada masalah. Jangan dicukur. Artinya kalau dicukur juga bayar fidyah lah. Tapi kalau tak mungkin, kalau tak dicukur, mesti kena cukur juga sebab kuat sangat dia punya gam tu. Maka kalau dia cukur, tak ada bayar fidyah. Maaf, tak ada dosa tapi bayar fidyah. Begitu. Kalau boleh tidak dicukur, dia cukur juga, dahlah bayar fidyah, berdosa pula. Macam tu ceritanya. Au azalal mumayyiz sya'rahu. Au azalal mumayyiz sya'rahu au zubrahu jahilan au nasiyan lil ihram. Ataupun orang mumayyiz. Ni cerita orang mumayyiz.
Ataupun orang mumayyiz itu dia tanggalkan, dia cukur rambutnya, dia tanggalkan rambutnya. Cukur rambut itu maksudnya bukan cukur semuanya, cukur sebatang dua batang pun juga cukur juga maksudnya. Dia potong juga. Aw azal atau memotong seorang mumayyiz sya'rahu akan rambutnya. Aw zubrahu kukunya jahilan. Hal keadaan dia jahil. Hal keadaan dia tak tahu hukumnya itu haram. Dia tak tahu hukumnya haram, dia potong. Maka tak ada dosa, tapi kena bayar fidyah. Au nasian. Ataupun dia lupa yang dia tengah berihram. Dia potong, tak ada dosa, tapi kena bayar fidyah. Okey. Kemudian, au nafara saidan bila qasdin watalafa bila afatin samawiyatin qabla an yarji'a ila mahallihi saliman au nafara saidan bila qasdin, atau dia tak sengaja menghalau binatang buruan. Jadi dia tak sengaja. Dia refleks saja halau. Bukan dia sengaja halau, dia refleks halau itu binatang buruan. Mungkin dia terkejut atau apa, refleks dia halau itu binatang buruan. Hush hush dia kata. Mungkin dia terkejut tiba-tiba ada ayam serbu dia misalnya, dia pun terkejut, refleks hush hush dia kata. Maka pergilah itu ayam misalnya. Wa talafa, dan kemudian ternyata binatang buruan tadi talafa, mati. Bila afatin samawiyah, dengan asbab bukan kerana afatin samawiyah. Asbab bukan kerana asbab yang semula jadi. Jadi mati kerana apa? Kerana asbab mungkin diburu pula oleh orang lain. Qabla an yarji'a ila mahallihi saliman, sebelum bahawa binatang yang buruan tadi tu kembali ke tempatnya, kembali ke sarangnya dalam keadaan selamat. Kalau dah kembali ke sarangnya dalam keadaan selamat, lalu kemudian ada orang yang memburu dia pula, maka itu dah bukan tanggungjawab orang yang menghalau tanpa sengaja tadi tu. Sebab dah sampai ke sarangnya dengan selamat. Tapi kalau belum sampai ke sarangnya dengan selamat, ke tempatnya dengan selamat, maka itu dia akan kena bayar fidyah, tapi tak ada dosa lah. Sebab dia tak sengaja, dia refleks je halau tu. Tu dia. Okey. Kemudian, au yaskuna ghairahu, ataupun binatang buruan tadi tu menempati tempat yang lain. Wa ya'lafahu, dan jinak dekat tempat yang lain, dah biasa dengan tempat yang. Jadi bukan sarang binatang buruan itu, tapi dia pergi tempat yang lain, dan rupanya dia binatang itu rasa selesa duduk sana, walaupun bukan sarang dia, walaupun bukan tempat dia, tapi dia selesa duduk situ. Okey. Kalau seandainya mati selepas dia selesa kat situ, maka itu adalah apa nama? Tak ada dosa, dan dia akan bayar fidyah pada ketika itu. Sebab apa? Sebab dia itu menghalaunya refleks, tak sengaja. Beza kalau dia sengaja halau. Kalau sengaja halau tu lain cerita lah. Sengaja halau tu lain cerita. Itu nak kena, dahlah dosa, kena bayar fidyah pula. Kemudian, au rakiba syakhsun soidan wa sala ala muhrimin walam yumkin lil muhrimi dab'uhu illa biqatlis saidi wa yarji'ul muhrimu fi hadhihi bima gharamahu ala soili. Tu dia. Au rakiba syakhsun soidan, atau seseorang naik ke binatang buruan. Jadi ada orang ni naik binatang buruan. Kemudian apabila dia naik binatang buruan tu, orang tu wasala ala muhrim, dia merompak pula orang yang berihram. Jadi dia ni naik binatang buruan, orang tu naik binatang buruan, lepas tu dia kerja dia merompak. Dia merompak orang yang berihram.
Walau yumkin lil muhrimi daf'uhu. Dan tidak mungkin orang yang berihram itu untuk menolaknya. Tak mungkin untuk menolak rompak tadi itu, melainkan dengan cara membunuh itu binatang buruan. Hanya binatang buruan pun mati. Binatang buruan itu pun mati. Jadi macam mana? Dia tak berdosa, tapi kena bayar fidyah. Wa yarji'ul muhrim, dan orang yang berihram pula, selain dia kena bayar fidyah, orang yang berihram pula, dia kena bayar pampasan ganti rugi bima gharamahu ala sha'il, kerugian yang ditanggung oleh si perompak. Jadi dia bayar fidyah, dan wa yarji'ul muhrim, dan kembalilah si muhrim itu fi hadhihi, dalam masalah ini, bima gharamahu ala sha'il, dengan membayar kerugian pampasan kepada si perompak. Jadi perompak tadi walaupun dia gagal merompak, tapi tetap dapat bayaran pampasan. Kenapa? Karena kendaraan dia dibunuh oleh orang yang berihram tadi. Itu dia. Oke, titik. Kemudian, awit taghal muhrimu ila dhabhihi li syiddatil ju'. Atau orang yang berihram itu terpaksa menyembelih binatang buruan li syiddatil ju', kerana terlampau lapar. Dah tak ada makanan yang lain melainkan binatang buruan, terpaksa dia sembelih itu binatang buruan, dia makan. Ittara, dia terpaksa ni, terpaksa dalam arti kata kalau tak makan mati, begitu maksudnya. Awit taral muhrim, atau terpaksa orang yang berihram itu untuk menyembelih binatang buruan li syiddatil ju', karena lapar yang melampau. Yang kalau dia tak buat, mati. Misalnya. Al-rakibadabatan, atau dia mengendarai kenderaan, binatang kenderaan. Dia mengendarai satu kenderaan, binatang kenderaan. Au qadaha, atau dia qadaha, memandu. Dia tuntun itu kenderaan. Au saqaha, sama qada dengan saqa tu sama, maksudnya memandu. Jadi sama dia tunggang, dia naik atas itu kenderaan. Au qadaha au saqaha, atau dia pandu, dia tuntun itu kenderaan. Farafasat, tapi kemudian kenderaan tadi itu rafasat, jadi liar. Kenderaan tadi itu jadi liar. Dia liar dan dia serang saidan binatang buruan. Jadi orang tu memandu dia punya kenderaan, kenderaannya liar, tak boleh nak dikawal, lalu rafasat saidan, menyerang binatang buruan. Aw addathu, ataupun menggigit binatang buruan. Jadi rafasat tu maksudnya menyerang secara am. Sama jadi dia sepak ke, dia tendang ke, atau dia tanduk ke. Addat tu khas untuk menggigit dengan mulut. Aw addatu, atau menggigit binatang buruan, min ghairi taksir, tidak ada ketaksiran daripada orang yang berihram. Dia memang dah kawal betul-betul dia punya binatang kenderaan dia dah kawal sungguh. Tapi dah memang dah liar sangat sudah. Dia dah tak dan nak mengawal sudah, walaupun dia dah kawal sungguh-sungguh, dia jaga betul-betul, hati-hati dia, cermat dah bawa binatang buruan, binatang kenderaan dia ni, tapi ternyata ya namanya binatang kan, dia tak, kadang-kadang ada masa dia jadi liar, ada masa dia yang dah tak boleh dikawal langsung. Bukan kerana dia kawalnya sambil lewa, bukan kerana dia taksir, tidak, tapi memang binatangnya yang tak boleh dikawal pada ketika itu. Memang binatang yang terlalu liar sungguh. Maka akhirnya dia kena bayar fidyah walaupun tak ada dosa. Itu kalau dia tak ada taksir. Kalau dia taksir, maka ya ada dosa lah juga. Au balat fit tariqi, atau binatang kenderaan dia tu kencing di jalan. Fazaliqa bi bauliha saydun pahalaka. Maka bila binatang kenderaannya kencing di jalan, tergelincirlah dengan asbab kencing binatang kenderaan dia itu oleh binatang buruan, tergelincir sebab licin. Pahalaka,
matilah itu binatang buruan. Maka dia pun juga kena bayar fidyah walaupun tak ada dosa. Sebab bukan dia sengaja pun nak suruh binatang tu kencing di jalan kan. Binatang nak kencing, kencinglah dia. Ikut dan di mana dia nak kencing kan. Itu binatang. Kama tamadahu Ibnu Hajarin wa ghairuhu, seperti mana yang dimu'tamadkan oleh Imam Ibnu Hajar dan ulama-ulama lainnya bahwasanya dia tak berdosa tapi kena bayar fidyah. Wa tamada Muhammad Ramli, dan Imam Muhammad Ramli dalam kitab Nihayah beliau mengiktimadkan apa? Adam ke apa? Mengiktimadkan Adam ke apa? Adam ad-Daman. Boleh skor Adam ad-Daman tu. Tadi kan cerita Ibnu Hajar kena ganti, kena bayar pampasan. Imam Muhammad Ramli pula kata, tak perlu bayar pampasan, tak perlu bayar fidyah jadi tu. Wa tamada Muhammad Ramli Adam ad-Damani fi hadhihi, dan Imam Ramli mengmuktamadkan tiada doman. Doman itu maksudnya fidyah. Tiada bayaran ganti rugi, tak ada bayaran fidyah, tak ada bayaran apa-apa kat situ. Fi hadhihi, jadi dahlah tak ada dosa, tak ada bayaran pula. Fi hadhihi, pada masalah ini. Okey, kemudian walhasilu kesimpulannya. Fi hadzal qismi, pada bahagian yang ketiga ini, bayar fidyah tapi tak ada dosa. Anna kullama fa'alahu lil hajatil mubihati li fi'lihi wahyal masyaqqatu asyadidatu wa illam tubih at-tayammum fa fihil fidyatu wala isma. Segala apa yang diperbuat oleh orang yang berihram, anna kullama fa'alah, segala apa yang diperbuat oleh dia yang berihram daripada larangan-larangan ihram tadi itu, lil hajati, kerana ada keperluan, al-mubihati li fi'lihi, yang mengharuskan dia untuk memperbuatnya. Apa dia? Wahyal masyaqqatu syadidatu, yaitu masyaqqah yang kuat. Wa illam tubih at-tayammum, sekalipun masyaqqahnya tidak sampai pada taraf membolehkan tayamum. Fa fihil fidyatu, maka dia kena bayar fidyah, wala isma, dan tak ada dosa. Rabi'uha, yang keempatnya, ada dosa dan bayar fidyah, bayar denda. Iaitu sa'irul muharramat, semua barang-barang yang diharamkan ketika ihram selain apa yang disebut di atas. Selain yang disebut dalam 3 bahagian tadi, apa-apa sahaja yang diharamkan dalam ihram ada dosa dan kena bayar denda. Intaha, daripada kitab Hasyiah Al-Hawashi Al-Madaniyah yang ditulis oleh Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Far'un. Al-hasilu, kesimpulannya. Annama kana minal itlafi min hadhil muharramat, segala apa sesuatu yang mana berunsur itlaf, berunsur menghilangkan, berunsur membinasakan, memusnahkan, min hadhil muharramat, daripada apa-apa yang diharamkan ketika ihram. Qaqat lisaidi, seperti membunuh binatang buruan. Au akhdhi tarfim minal itlab, atau tadi qaqat lisaidi contohnya au akhadha au akhdhi tarfim minal itlab, atau ada sebahagiannya itu satu sudut dia itu membinasakan. Wa tarfin minat tarafuh, sudut yang lain dia itu ada tarafuh, tazayyun, untuk berhias. Jadi apa-apa saja yang unsurnya adalah membinasakan, seperti membunuh binatang buruan, ataupun ada unsur tarafu dan itlab sekaligus di situ, seperti izalatus syari, menghilangkan rambut, mencabut kuku, yatmanu mutlakan, maka secara mutlak perlu bayar denda. Yatman, perlu bayar fidyah denda secara mutlak. Kalau seandainya satu semata-mata membinasa, yang kedua ada unsur membinasa dan juga ada unsur tarafuh. Maka dua bahagian ini, dua benda ini mesti kena yatman mutlakan. Secara mutlak perlu bayar denda.
La farqa fihi bainan nasi wal jahil wa ghairihi. Tak ada perbezaan antara orang yang sengaja, maaf, antara orang yang lupa, orang yang jahil dan orang yang selain keduanya. Sengaja ataupun tahu, semuanya tak ada beza. Kena bayar denda belaka. Yang membezakan antara dosa ke tak dosa, itu je. Wa ma kana minat tarafuhi al-mahdi, yang semata-mata unsur tarafuh saja, semata-mata unsur tazayyun sahaja, berhias sahaja, berselesa-selesa sahaja, katibi, seperti atib, berwangi-wangian, fayu'tabaru fi damanihi, maka diambil kira dalam urusan dendaan dia tu al-aqlu, akal, artinya kalau orang tu tak berakal tak kena bayar denda. Wal ikhtiyaru, pilihan, kalau orang tu terpaksa tak kena bayar denda. Wal ilmu, tahu, kalau orang tu jahil tak kena bayar denda. Itu yang unsurnya tarafuh semata-mata. Maka diambil kira akal, pilihan dan ilmu. Intaha daripada kitab Syarhul Raud, kitab Asnal Matalib, fi Syarhi Raudit Talib. Wa'lam, ketahui olehmu, anna man qatala sayda wal anna qatla saydi wal jima', wa'lam anna qatla saydi wal jima'a, membunuh binatang buruan, memburu binatang buruan dan juga berjima itu dosa besar. Wa fi'la ghairihima minal muharramat, sementara perbuatan-perbuatan haram yang lain ketika berihram itu selain daripada memburu binatang buruan dan juga jima', itu adalah saghiratun, adalah dosa kecil. Intaha daripada kitab Busyral Karim yang tulis Imam Ba'syin. Far'un wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Abu Serah semula dekat Al-Fadil Ustaz Rosmadi. Sila Ustaz.